Memang aku ajak one by one. Jatuh nanti. Mak air dalam ni, mak. Ya Allah. Mama. Jatuh sekarang ha. Aku geram betul lah, mama. Air ni dalam. Mama ni degil penuh. Air dalam, mama. Boleh, boleh. Jangan gerak. Duduk ha. Diam. Kata golek. Duduk dan diam. Jangan gerak. Hey, mak saya. Bukan, bukan saya ni. Air ni dalam. Saya risau. Tengok dah. Ha. Jan. Zatul lo. Ha? Zatul. Mana? Zatul. Atul. Hai. Bergerak ke tak sampan tu? Aku tengok macam tak bergerak je. Selalunya pacak belakang ni, pacak depan. Ha. Macam tak bergerak je sampan tu. Ni kampung air saya di Pahang. Hai, nak pergi Thailand. Hai, pergi Thailand lah. Kirim merokok seludup ya. Elok-elok eh, jalan. Eh? Ada lori berhenti tepi lu. Datang lori. Kalau lori lalu lintas dia. Kalau tak boleh lintas, relax dulu parking tepi. Biar dia jalan dulu, tak apa.